We'll be right back.
Thank you.
메가 하기 메가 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 Steady Haji Zul. 12 motor dia ada. Cuma Harley dia tak ada. Ha, Harley dia tak ada. Ha, lepas ni nampak kaya ada Harley ya. Ada lah. Bagai bagai apa? Ha, hilang dah, hilang dah. Hilang dah, boh. Dah hilang dah, boh. Hilang dah. Penyelamat. Penyelamat Haji Haji Zul penyelamat. Thank you.
Thank you.